Kiai aing leuwih ti Allah. Kiai ini mengaku lebih hebat daripada Allah dan melarang solat, juga boleh menanggung dosa orang lain. Aing muslim tapi gua aing ulah salat. Bagi tanggung jawab gua aing. Ulah salat dan ditanggung. Kita akan bahas kebenarannya dalam video kali ini. Jadi tengok video ini sampai habis agar tidak keliru nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, apa khabar? Semoga sehat selalu dan diberikan kebaikan dunia dan akhirat. Saya nak ucapkan selamat hari raya kepada semua, maaf zahir dan batin. Sahabat semua, tujuan saya untuk video kali ini adalah untuk memberi kesedaran dan juga membongkar kemungkaran yang berlaku pada zaman kita sekarang ni, kerana semakin hari manusia semakin menjadi-jadi. Baru-baru ini viral video seorang yang mengaku kiai yang menyatakan dia boleh melarang orang solat, dia boleh menanggung dosa orang lain. Bahkan yang lebih parah, dia mengaku dia lebih hebat daripada Allah dengan berpakaian jubah dan serban, dan juga wanita pula memakai nikab yang memperlihatkan mereka adalah sebagai orang yang beragama Islam. Padahal suami saya nih, ini kutip. Ya, Saya juga bercadar nih, istri soleha. aing muslim tapi gua aing ulah salat. Ya makein bos ya. Mana lu? Lah katanya muslim kenapa? Amane wae dah. Aing mah ya kiai batan tieu ge. Maksudnya gini Pak, Anda Islam, kenapa orang lain disuruh suatu apa? Batur aing amin teh salat. Bagi tanggung jawab gua aing. Ulah sholat dan ditanggung. Oh, emang kamunya siapa? Nanggung-nanggung salat orang? Aing kiai aing leuwih ti Allah. Ya set. Aneh Lah, suami saya tuh benar. iya nantang aing. Aneh boga kata sakit itu sangat. Sahabat semua, pertama sekali sebagai seorang muslim, ucapan seperti itu memang jelas adalah kufur. Hanya dengan meninggalkan solat dengan sengaja pun dah kufur, sebagaimana sabda Rasulullah SAW, "Inna bainar rajuli wa bainas syirki wal kufur tarkus salah." Yang bermaksud sesungguhnya batas antara seseorang dengan syirik dan kufur itu adalah meninggalkan solat. Baginda Nabi SAW beritahu betapa pentingnya syariat solat ini bagi kita sebagai orang Islam. Jika ada ucapan melarang solat, maka secara tidak langsung ia dah pun kufur, kerana ada bercanggah dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan jelas ia adalah salah dan menyimpang. Yang kedua, mengenai seseorang menanggung dosa orang lain, adakah diperbolehkan? Untuk pengetahuan sahabat semua, tidak ada siapapun yang boleh mengaku menanggung dosa orang lain hanya dengan ucapan seperti itu, kerana dosa daripada setiap kita ini, setiap anak Adam ini, maka kitalah yang menanggungnya sendiri, sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Wala taziru waziratu wizra ukhra", yang bermaksud dan orang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Dan jika seseorang yang berat dosanya memanggil orang lain untuk memikul dosanya itu, tiadalah akan dipikulkan untuknya sedikit pun, meskipun yang dipanggilnya itu adalah kaum kerabatnya. Jadi mana-mana ajaran, mana-mana jemaah, mana-mana kumpulan yang mengatakan boleh menanggung dosa, boleh menjamin seseorang untuk masuk syurga, ataupun boleh melakukan penubusan dosa dan sebagainya, itu sama sekali tidaklah benar dan tidak boleh diikuti. Kerana dosa yang kita lakukan, kitalah yang menanggungnya sendiri, bukanlah orang lain. Begitu juga dengan kenyataan manusia berdosa sejak daripada lahir ataupun original sins, dosa asal, itu juga tidak boleh diikuti, kerana manusia ini lahir seperti kain putih, kemudian dia membesar dan dialah yang mencorakkan, menanggung sendiri apa yang dia lakukan di muka bumi ini, hasil daripada amalannya sendiri. Engkau buat, engkaulah yang tanggung. Jadinya ucapan kiai itu jelas adalah salah dan menyimpang daripada ajaran Islam yang sebenar. Yang ketiga, kiai itu mengatakan dia lebih daripada Allah. Astaghfirullahalazim. Ucapan seperti ini adalah ucapan Fir'aun. Hanya Fir'aunlah sahaja yang berani mengatakan seperti itu. Dia melebihi daripada segala-galanya. Bahkan Fir'aun mendakwa dirinya lebih daripada Tuhan, sehinggalah dialah Tuhan dengan ucapan yang dirakamkan dalam Al-Quran, "Faqala ana rabbukumul a'la", dengan berkata Fir'aun, "Akulah Tuhan kamu yang tertinggi." Daripada kelakuan dan ucapan itu, lalu Allah mengazab Fir'aun pada ayat seterusnya, sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula", yang bermaksud maka Allah menyiksa Fir'aun di akhirat dan di dunia ini dengan azab yang menakutkan sesiapa yang mengetahuinya. Fir'aun dah pun buat dan Allah mengazabnya. Jadinya segala yang berlaku pada Fir'aun ini adalah ancaman juga pengajaran bagi kita semua. Generasi yang baru ini silih berganti generasi untuk tidak melakukan seperti apa yang dilakukan oleh Fir'aun. Jadinya ucapan kiai itu kufur dan melampaui batas. Mana mungkin seorang manusia yang lemah boleh mengatakan dia melebihi Tuhan yang Maha Kuasa.
ia adalah tidak benar. Sahabat semua, kebenarannya saya ingin beritahu dekat sini ialah video Kiai tadi itu adalah video daripada konten Ujang Bustami. Boleh dikatakan salah seorang content creator daripada Indonesia yang kontennya berdasarkan melawan bomoh, melawan dukun, melawan ajaran sesat dan sebagainya. Dan semua itu adalah lakonan semata-mata. Tidak ada pun yang real, tidak ada pun yang betul-betul berlaku. Itu semua adalah settingan bahasa Indonesianya, yang mana settingan ini bermaksud dah pun dirancang, dah pun disetup akan melakukan seperti itu, A, B, C dan sebagainya, sebagaimana yang dikatakan oleh pesulap merah. Terus gue juga mau menyampaikan nih guys, tentang video pertama gue yang collab dengan Kang Ujang nih. Yang ini ya, di video ini kan gue dan Mary memberikan hadiah untuk Kang Ujang ya. Nah itu memberi hadiah dengan cara ya spesial, dengan cara keajaiban gitu. Jadi sebelum live-nya itu ya kita nyusun konsepnya dulu. Ketika semuanya udah rapi, udah nemu konsep yang bagus nih, nah akhirnya baru live nih di channelnya Kang Ujang. Seperti konten-konten di channel Kang Ujang yang lainnya gitu kan. Video Kang Ujang kan udah dijelasin kayak gitu. Ternyata ada yang berpikiran loh, kalau itu gue bagi jimat ke Kang Ujang. Astagfirullahaladzim. Itu dari awal video sampai akhir tuh ketawa-ketawa tuh, ya kan? Gue lompat-lompatan. Ya kan? Kang Ujang juga ketawa-ketawa. Itu kayak kita mau memberi pesan kalau channelnya Kang Ujang hanya sekedar hiburan gitu loh. Segala konten Ujang Bustami itu adalah hiburan semata-mata, bukanlah benar. Jadinya kita melihat mereka berlawan sakti-sakti, adanya azimat dan lain-lain, itu sebenarnya tidak wujud. Segala perkara yang mereka berjumpa dengan dukun, bomoh dan sebagainya itu adalah diada-adakan, pelakon-pelakon yang dibayar oleh mereka. Dan bila konten mengenai dukun, bomoh dah pun banyak mereka buat, maka mereka pun membuat lagi konten yang melawan kiai ataupun ajaran sesat kononnya. Maka wujudnya lah perkara-perkara seperti video kiai tadi, yang sebenarnya ucapannya dah pun melampaui batas. Meskipun lakonan, tetapi ia dah pun kufur. Perlu memperbaiki akidahnya, memperbaharui syahadanya dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak sepatutnya ucapan seperti itu dilakukan, dipertontonkan kepada orang ramai. Juga seperti itu banyak sebenarnya kita boleh tengok dalam video-video yang lain yang hanya bermodalkan jubah dan serban yang diulang-ulang beberapa kali. Bapak jangan itu, jangan ikut campur dengan saya, Pak. Sekarang saya ikut campur, kasihan Pak, ini Mimi sudah tua. Kan anak berarti dipindah sama orang tua dong. Ya kan? Nggak sekolah sih ya, nggak sekolah. Sahabat semua, daripada konten-konten Ujang Bustami ini, maka muncullah pula orang-orang yang meniru, seperti Samsudin yang sebelum ini pun pernah viral mengenai kiai yang meraba wanita. Sama dia silakan. Situ juga sama lakinya adik gitu boleh gitu. Silakan aja udah. Nah ini buat contoh ya, buat santri-santriku sekalian. Jadi kalau misalnya situ mau berumah tangga, pengen misalnya kayak begini, tinggal bawa perempuannya, udah. Nggak usah bertele-tele ya Pak. Boleh melakukan hubungan bebas sehinggalah ia kena tangkap. Juga Gus Idris dan banyak lagi munculnya konten kreator yang berdasarkan lakonan semata-mata, hanyalah sekedar konten, hanyalah sekedar hiburan, tetapi dianggap benar pula oleh orang awam. Dan daripada konten lakonan mereka ini, mereka tidaklah lagi mementingkan aurat dan sebagainya, sehinggalah konten-konten yang daripada melawan dukun, bomoh kepada konten yang seakan-akan pelacuran. Anda boleh nilai sendiri. Lah, kan anak berarti dipindah sama orang tua dong. Ya memang diperintah, tapi tolong kalau bisa jangan kenceng-kenceng. Bila perlu, kalau bisa jangan ada pengajian apa, ada tadarus, ada itu. Udah ya. Saya percaya ramai rakyat Malaysia yang menonton Ujang Bustami ini, dan mungkin ada yang percaya. Nasihat saya, jangan mudah percaya dengan adegan-adegan sakti, azimat dan sebagainya yang kita saksikan di media sosial hari ini. Kerana para scammer dapat bertukar wajah dengan berbagai rupa. Pakaian mereka seperti Muslim, tetapi kelakuan mereka jauh daripada itu. Hari ini juga ramai yang menggunakan agama sebagai alat untuk mendapatkan keuntungan, memanipulasi dan memperbodohkan orang awam dengan begitu sahaja. Jadi sahabat semua, tengok boleh, percaya jangan. Sama-sama kita berhati-hati dan juga sama-sama kita jaga diri. Semoga kita dijauhkan daripada perkara-perkara yang sesat dan semoga Allah memberi bimbingan kepada kita semua. Jadi cukup sekedar itu sahaja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.